Pam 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 pam. Ahli pula nak tepi. Takut tak terbuka nanti jatuh. Jangan tekan lagi, jangan tekan lagi. Pam dulu, pam dulu. Lagi. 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 Kuat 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 kuat. Sampai berat. Kuat lagi, kuat lagi. Ha. Lagi, lagi, baik kuat-kuat lagi, lagi. Lagi. Sampai berat, sampai. Lagi, lagi, lagi. Oh, boleh lagi tu. Lagi. Lagi. Lagi, lagi. Ah, Dayang, mana Dayang pula? Eh, cepat dia. Dayang. Kau kuat Dayang, kuat. Kau kuat Dayang, lagi kuat. Oh, oh, oh. Tekan, tekan ambil, tekan ambil. Ah, tekan sampai ambil dulu. Pijak dua, dua kaki, pijak dua kaki. Pijak dua kaki. Dapat. Tekan habis, tekan habis. Ah. Lagi. Ya. Ah, boleh lah terus selu. Nampak. Ah, nak lah. Puas hati dah, puas hati dah. Okey. Lebih. Okey, dah tu. Okey, dah habis, habis tekan. Okey, ha dah. Ha, tepi okay. Dayang, dayang tepi. Dayang tepi. Ha. Acau ha, tarik. Pam, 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 pam sampai crash. Sampai sampai tak boleh pam. Lagi, boleh lagi tu, boleh lagi tu. Lagi, boleh lagi, boleh lagi. Kuat lagi. Lagi. Lagi, boleh lagi, boleh lagi, boleh lagi. Lagi, boleh lagi tu. Kuat lagi. Lagi. Okay. Ha, lagi. Ya, biar dengan dengan kuat sikit. Lagi, boleh lagi tu, boleh lagi tu. Boleh lagi. Boleh lagi. Tukar pula. Pijak anu kuning tu. Ha, memang hebat. Kamu empuk. Tapi. Eli, dua kaki ni. Ha, dekat. Apa tu? Alah, tak ada kenapa. Okay, dekat. Lagi. Sama habis, sama habis. Tekan sampai habis. Tekan seluruh habis. Ah, dah habis. Satu. Sikit, tekan dah. Okay, go. Alah. Okay, go. Oh, God. Cepat.
Oh, oh jadi. Ah, jadi. Mana. Wow. Ah, tinggi. Yes. Alah. Oh, jadi ni. Oi. Ah, menang dah kayaknya. 12. Okey, 12 lebih. Tak tahu. 2, 3. Okey, 2. Ada tersilap. Oh, putus dah. Okey,